Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. InsyaAllah pagi ni tazkirah subuh, sambung balik bab 26, bab baru iaitu mengabaikan dunia atau menolaknya. InsyaAllah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullaha usikum bi iyaya ittaqullaha faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa anshur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukuru Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu wa Allah. Bismillahi masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahi aliyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif fa anta himalani. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung bab semalam, subuh semalam. Pagi ni bab baru, yakni bab mengabaikan dunia dan menolaknya atau menolaknya. Mohon share. InsyaAllah sama-sama kita share. Kita share dulu insyaAllah sama-sama. Alhamdulillah. Bab 26 mengabaikan dunia atau menolaknya. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, Man kanat niyyatuhu akhirah, jama'allahu syamlahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atadhul dunya wa hiya raghimatun wa man kanat niyyatuhu dunya farraqallahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu baina ainihi wa lam ya'tihi minad dunya illa ma kataballahu lahu. Rasulullah SAW bersabda, siapa yang niatnya ke akhirat, maka Allah akan menghimpunkan baginya semuanya dan dijadikan kaya hati, dan datang kepadanya dunia merendah diri. Siapa yang niatnya dunia, maka Allah akan mencerai-beraikan urusannya dan menjadikan kemiskinannya selalu membayangkan di ruang matanya, dan tidak akan datang kepadanya dunia kecuali yang ditentukan baginya. Beza orang yang pentingkan bab dunia, ya, Allah himpunkan bab dunia sampai porak-poranda bab dunia, selalu merasakan bab kemiskinan, menjadikan kemiskinan selalu dibayangkan di ruang matanya. Beza dengan orang yang niatnya bab akhirat, Allah himpunkan baginya semua kaya hati. Datang kepadanya dunia, dia merendah diri. Jadi ditolaknya bab ni, rendah diri. Sebab dia niat hanya ke akhirat.
Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Al-Aswad bin Qais berkata, saya telah mendengar Jundub berkata, Umar radhiyallahu anhu masuk kepada Nabi SAW di atas tikar yang telah berbekas pindang. Maka menangis Umar radhiyallahu melihat keadaan itu. Maka sabda Nabi SAW, ma yubkika ya Umar, apakah yang menyebabkan kau menangis ya Umar? Jawabnya, saya teringat pada Raja Kaisar dan Kisra dengan segala kemewahan dunianya, sedang kau utusan Allah sehingga terkesan pinggangmu garis-garis tikar. Maka sabda Nabi SAW, ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatum fi hayati dunya wa nahnu qaumun ukhirat lana tayyiba tunafil akhirah. Nabi SAW bersabda, mereka kaum yang telah diberikan tunai kesenangan mereka di dunia, kami kaum yang ditunda kesenangannya kami di akhirat. Ya, Umar menangis melihat Rasulullah SAW tidur di atas tikar yang berbelak-belak pinggang Nabi, tidur di atas tikar ataupun pelepah kurma. Menangis Umar melihat utusan Allah Ta'ala tidur dalam keadaan jauh berbeza dengan keadaan Raja Kisra ataupun Raja Kaisar. Ya, mewah semewah-mewahnya, beza dengan Rasulullah SAW. Umar menangis melihat utusan Allah Ta'ala. Rasulullah SAW terangkan, mereka kaum yang telah diberi tunai kesenangan mereka di dunia, kami kaum yang ditunda kesenangan kami di akhirat. Ya, miskin di dunia tak semestinya miskin di akhirat. Itu hebatnya bab dunia. Ya. Hati-hati. Nabi pun suka pada bab kemiskinan. Yang kita belajar pada bab miskin, fakir miskin tu, Nabi seronok sangat. Sebab tangguh bab kaya tu di akhirat. Kita jangan bimbang, jangan risau bab kekayaan di dunia, itu sementara sahaja. Bab akhirat tu yang paling hebat. Abu Lais beriwayatkan dengan sanad dari Ali radhiyallahu berkata, sesungguhnya yang saya khawatir atas kamu hanya dua. Sayyidina Ali khawatir dua benda. Pertama, panjang angan-angan dan menurutkan hawa nafsu. Sebab panjang angan-angan itu melupakan akhirat, dan menurutkan hawa nafsu itu menghalangi atau menentang hak. Sedang dunia sudah berjalan membelakangi kami, dan akhirat akan tiba kepada kami, dan masing-masing ada mempunyai anak-anak. Maka jadilah kamu dari anak-anak akhirat, dan jangan menjadikan anak-anak akhir dunia. Maka sesungguhnya hari ini beramal dan tidak ada hisab, sedang kelak hisab tidak ada amal. Yakni perbanyakkanlah amal sekarang, sebab kamu tidak dapat beramal pada esok hari. Ceritakan Ali, dipesan dengan Ali. Apa yang dipesankan? Ali khawatirkan dua bab manusia kita ni, panjang angan-angan dan menurutkan hawa nafsu. Sebab panjang angan-angan itu melupakan akhirat, berangan bab dunia, tak cukup-cukup, bimbang, tak dapat. Kemudian menurutkan hawa nafsu, itu pun menjadi penghalang ataupun jadi penentang hak. Pasal apa? Ali terangkan, sedang dunia sudah berjalan membelakangkan kami, dan akhirat pula tiba kepada kami. Maksudnya apa? Dunia terus berjalan. Masa dekat dunia ni terus berjalan, tak berhenti. Dunia ni terus berjalan. Tadi subuh, sekarang dah hampir masuk syuruk. Tak berhenti manusia.
Maksudnya masa terus berjalan. Sekejap lagi masuk waktu duha, habis. Cukup masa lagi masuk waktu zuhur, habis zuhur, asar, masuk balik maghrib. Itu dunia tak tangguh, terus berjalan ke belakang. Sedangkan akhirat tiba kepada kita, akan datang. Maka jadilah kamu anak-anak akhirat. Bila kita ada anak, didiklah anak kita pada bab akhirat. Kita pun sama, menghala kepada bab akhirat. Jangan menjadikan anak-anak sebagai bab dunia. Jangan jadi hamba dunia. Jangan dibiarkan anak-anak kita kepada bab dunia. Sesungguhnya hari ini beramal tidak ada hisap. Beramal waktu sekarang ni tak dikira, tak dihisap ataupun tak diaudit. Waktu bila diaudit, besok di akhirat. Sedang kelak hisap tidak ada amal. Besok waktu dihisap, stop dah bab amal. Itu pun awal lagi, mati je kita, tak ada lagi amal, tak ada lagi bab sedekah, tak ada lagi bab kebajikan. Yakni dipesankan kita, perbanyakkanlah amal sekarang, sebab kamu tidak akan mendapat beramal pada hari esok. Mati je kita, masuk alam akhirat, tak ada lagi bab amal. Apa? Ada bab hisab untuk kita. Abu Lais meriwayatkan dengan sahihnya dari Al-Hasan Al-Basri berkata, saya mencari khutbah Nabi SAW tiap Jumaat selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Tiap-tiap Jumaat dicari khutbah Rasulullah SAW, tidak bertemu. Tiba-tiba saya mendapat berita bahawa itu ada pada seorang sahabat Ansar, dan ketika ditemui ialah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Maka saya bertanya, apakah benar engkau telah mendengar khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibacakan tiap Jumaat? Jawabnya, ya. Saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hai orang-orang, sesungguhnya untuk kamu telah ada petunjuk-petunjuk, maka berhati-hatilah. Maka berhati-hatilah pada petunjuk-petunjuk jalan itu. Kamu juga mempunyai batas, maka berhati-hatilah terhadap batas-batas yang telah ditentukan bagimu itu. Sesungguhnya seorang hamba yang mukmin berada di antara dua ketakutan, antara ajal yang lalu, ia tidak mengetahui bagaimana Allah akan berbuat kepadanya, dan masa yang akan datang juga tidak mengetahui apa yang terjadi pada dirinya. Kerana itu, tiap orang harus berbekal untuk kepentingan dirinya sendiri, dari masa hidupnya untuk matinya, dari masa mudanya untuk masa tuanya, dari dunianya untuk akhiratnya. Maka dunia ini dijadikan untuk kamu, dan kamu dijadikan untuk akhirat. Demi Allah, yang jiwaku ada di tangannya sesudah mati, tidak ada jalan untuk taubat, dan sesudah dunia tidak ada tempat kecuali syurga atau neraka. Saya ucapkan kata-kataku ini dan aku pohon ampun kepada Allah untukku dan untukmu. Antara khutbah-khutbah Rasulullah SAW yang dibacakan oleh sahabat Rasulullah SAW, Jabir, Ustaz saya ulang balik, hai orang-orang, sahabat Nabi ni mencari khutbah Jumaat. Nama yang menyimpan ni, yang menghafalkan ni ialah Jabir bin Abdullah radhiyallahu. Dia mendengar Rasulullah SAW berkhutbah. Apa khutbahnya? Hai orang-orang, sesungguhnya untuk kamu telah ada petunjuk-petunjuk, maka berhati-hatilah. Kita ni diingatkan, kita dah ada petunjuk Quran Rasulullah SAW, dan kejadian-kejadian alam, semua petunjuk. Paling hebat Al-Quran. Kita sekarang pun walaupun dalam PKP ada petunjuk,
petunjuk hadiah dari Allah Subhanahu Wa Taala. My Quran Time contohnya. Kalau itu pun kita tak tengok, kalau itu pun kita tak renung, macam mana? Renungkan, berhati-hatilah, jangan kata tak ada petunjuk. Pasal apa? Payah nak menjawabnya dengan Allah Ta'ala nanti. Dan Allah Ta'ala masuk ke kubur tu nak menjawabnya, ditunjukkan Al-Quran, kita tak nak menjenguk satu patah, apalagi bab sembahyang. Berhati-hatilah kita pada bab petunjuk-petunjuk jalan. Jalan mana? Jalan menghala kepada Allah Subhanahu. Dan kamu juga mempunyai batas, maka tak berhati-hatilah terhadap batas-batas yang telah ditentukan bagimu. Kita duduk di dunia, ada undang-undang, kena ikut undang-undang. Ada ditulis dalam petunjuk tadi. Salah satunya adalah Al-Quran. Hukum-hukum semua ada dalam Al-Quran. Baru kita boleh jadi orang yang bertakwa. Dalilnya zalikal kitabul raiba fihi hudal lil muttaqin. Kitab dah adalah diundang-undangkan bab batasan-batasan dan hidup dalam dunia. Sebab tu kita dipesan oleh sahabat yang baca khutbah tu, berhati-hatilah terhadap batas-batas yang telah ditentukan bagi kita. Kemudian sesungguhnya seorang hamba yang mukmin berada di antara dua ketakutan. Kita ni walaupun Islam, walaupun mukmin, walaupun takut betul-betul dengan Allah Ta'ala, tapi sebenarnya kita ni berada dua ketakutan, iaitu antara ajal yang lalu, iaitu ia tidak mengetahui bagaimana akan berbuat kepadanya. Bimbang bab kematian kita. Tengok di Lebanon macam tu bab kematian dia, Allah tunjukkan. Kita tak tahu lagi. Ketakutan memang ada. Hujung hidup kita macam mana, kita tak tahu Allah nak buat macam mana. Kemudian masa akan datang juga tidak mengetahui apa yang terjadi pada dirinya. Tu yang hebatnya doa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wala tahtim alaina bi su'il khatimah. Kerana itu tiap orang harus berbekal dengan untuk kepentingan dirinya sendiri. Dipesan kita ni ada bekal untuk bab hidup yang satu lagi, iaitu hidup sesudah mati. Dari masa hidupnya untuk matinya. Bekal kita kena ada daripada bab hidup hingga mati. Itu bagi masa tu. Masa hidup sampai hujung kehidupan tu. Tu bekal yang sepatutnya kita cari. Dari masa mudanya untuk masa tuanya. Tu pun sama. Muda ni, masa berumur ni lah, masa yang muda ni lah kita untuk cari bekal. Dah berumur tak terdaya. Dari dunianya untuk akhirat. Bekal daripada dunia untuk akhirat. Tak salah cari dunia, tapi untuk akhirat. Maka dunia ini dijadikan untuk kamu dan kamu dijadikan untuk akhirat. Dunia ini dijadikan untuk kita, tapi kita dijadikan untuk akhirat. Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, sesudah mati tidak ada jalan untuk taubat. Pesan kan kita ni, bila masuknya bab kematian kita, tak ada lagi bab taubat. Inilah masa kita, tuan-tuan. Inilah masa kita untuk bertaubat. Tak ada lagi bab taubat waktu kematian kita. Ini pesanan Rasulullah SAW waktu khutbah. Dan sesudah dunia tidak ada tempat kecuali syurga atau neraka. Habisnya bab dunia, tak ada lagi. Dua je. Tak ada pilihan, iaitu neraka ataupun syurga. Masuk syurga, alhamdulillah. Yang kita bimbang masuk neraka. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. 7 kali, tuan-tuan. Kitab lama ni tulis mohon 7 kali. Pasal apa? Pintu neraka yang standby untuk kita ada 7 jenis pintu neraka.
Mohon jangan tangguh bab mengelakkan daripada neraka. Apa? Masuk syurga pun tak mati-mati, masuk neraka lagi hebat, tak mati-mati. Masuk syurga tak mati, tak apa, alhamdulillah. Yang kita bimbang masuk neraka tak mati-mati. Macam mana keadaan neraka? Saya ucapkan kata-kataku ini dan aku mohon ampun kepada Allah untukku dan untukmu. Ini ya, antara dibacakan khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Jabir bin Abdullah. Sahal bin Abdullah Ats-Tsauri selalu membelanjakan kekayaannya dalam segala jalan yang menuju taat kepada Allah. Lalu ibu dan saudara-saudaranya menyampaikan hal itu kepada Abdullah bin Al-Mubarak. Mereka berkata bahawa orang itu jika sedekah tidak mengambil kira kerana itu, kamu khawatir kalau ia menjadi miskin. Maka Abdullah Al-Mubarak menyampaikan keluhan ibu dan saudara-saudara itu kepada Sahal bin Abdullah Ats-Tsauri itu. Jawab Sahal, "Ya Aba Abdurrahman, bagaimana pendapatmu bila ada orang kota telah membeli tanah kebun di kampung dan ia akan pindah ke kampung itu? Apakah harus meninggalkan apa-apa di kota, padahal ia tidak akan kembali lagi ke kota itu?" Abdullah bin Al-Mubarak berkata, Sahal telah mengalahkan kamu dalam keluhanmu itu, yakni siapa yang akan pindah ke lain tempat, tidak seharusnya ia meninggalkan apa yang tempat yang akan ditinggalkan itu. Demikian pula orang yang akan pindah dari dunia ke akhirat, mengapakah harus meninggalkan apa-apa di dunia ini? Ya, bimbang saudara-mara Sahal bin apa tadi? Sahal bin Abdullah. Ya, banyak sangat sedekah sampai saudara dia bimbang, ibu dan saudara, ibu dia sendiri dan saudara-saudaranya cerita kepada Abdullah bin Abdul Mubarak, orang yang suka bersedekah sampai bimbang jadi jatuh kemiskinan. Apa jawapan yang ujung dia? Jangan bimbang ya, orang yang akan meninggalkan bab dunia ni, dia tak ada nak bawa apa, dia kena balik kampung dia asal dia, iaitu akhirat. Mengapa kita harus bimbang dengan bab dunia? Dunia tetap tinggal ya, rumah tinggal, kereta tinggal, pangkat tinggal, kerja tinggal, kerja hebat tinggal, semuanya tinggal, harta pusaka semuanya tinggal. Apa yang kita nak bimbangkan bab? Yang kita bimbangkan bab bekal akhirat. Itu yang sedekah tak berhenti. Orang melihat ni risau, takut dia jatuh miskin. Itu kesilapan. Takkan orang jatuh miskin. Miskin cuma miskin di dunia. Yang kita bimbang, kita miskin di akhirat. Abu Lais berkata, siapa yang sempurna akal, maka ia rela dengan sederhana di dunia dan tidak sibuk memperbanyakkan dan sibuk beramal untuk akhirat. Sebab akhirat itulah tempatnya nikmat kekal, sedang dunia akan rosak penuh tipuan dan fitnah. Dunia musnah, Lubnan dah musnah. Kita tak tahu apa cerita sebenarnya. Bila musnah hancur. Bila hancur, tak boleh buat apa. Allah hancurkan satu tempat, Allah ratakan satu tempat. Al-Baqarah yang semalam. Semalam Al-Baqarah, My Quran Time. Surah mana? Surah Al-Baqarah, My Quran Time. ayat 2, juzuk ketiga. Juzuk ketiga. Juzuk ketiga ayat Al-Baqarah 259. Hebatnya. Poin yang ketiga yang kita catatkan malam, banyakkanlah berfikir untuk menghargai kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah nak musnahkan satu tempat, rata ditunjukkan pada Uzair, contoh ayat nombor 259 diceritakan, habis rata, tak ada tinggal apa lagi.
Ni. Sebab tu dunia akan musnah. Macam mana hebat pun dunia, larilah ke planet lain, habis. Planet tu pun akan berlaga nanti dengan bumi. Tu. Hanya dipesankan ayat Quran malam, ayat 259 juzuk ketiga. Namakan Quran Time. Yang pertama, jadikan Allah sebagai perisai pelindung agar kita bebas daripada tipu daya syaitan. Sebab dunia ni memang hebat, syaitan menghiaskan dunia. Sebab tu cari best friend forever, kata Ustaz Fazrul. Best friend forever Allah tak ada. Tak ada siapa. Manusia belum tahu. BFF, best friend forever, tak silap saya. Kawan yang hebat, teman yang hebat, perisai yang paling hebat ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada benda lain, tak ada makhluk lain. Tuhan kita Allah Subhanahu Wa Taala. Tu. Jadikan Allah sebagai perisai atau pelindung agar kita bebas daripada tipu daya syaitan. Simple aja. Kita solat, sebelum solat pastikan kita baca An-Nas, bimbang, jadi was-was kita. Syaitan tak berhenti, bukan dia kacau buat maksiat, waktu sembahyang tu dia akan ganggu kita, jadi was-was, jadi bimbang, jadi ragu-ragu, wuduk ada tidak, batal ke tidak, dah takbir tidak, rakaat ke berapa, semua syaitan akan ganggu. Betul. Kemudian ayat 25 ayat semalam, jauhilah kezaliman kerana ia akan menghalang hidayah. Saya ulang balik pesanan dalam tadabbur semalam, dipesankan kita jauhilah bab kezaliman. Ini dipesankan bukan kita saja sebagai ketua keluarga, jangan zalim dengan keluarga. Ada orang bukan zalim, orang bukan zalim, siap membunuh lagi. Allah, tuan, kalau betul-betul dia baca Quran, betul-betul hayati Quran, orang mukmin, orang Islam takkan berani membunuh, menumpahkan darah, macam buat letupan. Kalau betul-betul dia baca Quran, dia takkan buat. Tak ada bab tu yang disuruh dalam Al-Quran. Islam bukan nak suruh buat keganasan. Ni tak ada bab Quran, ni jauh akan jadi zalim. Apalagi pemimpin di negeri, apalagi pemimpin di negara. Pastikan, mohon pada para pemimpin, mohon tengoklah Quran, tengoklah ayat-ayat Quran yang memandu kita. Walaupun kita sebagai pemimpin, tengoklah, hayatilah Al-Quran dah depan TV dah. Tuan-tuan pemimpin, dah ada TV dah, tunjuk ayat Quran, macam mana nak memimpin, macam mana nak dipandu Allah Ta'ala. Mohonlah kepada Allah Ta'ala supaya dipimpin secara sepatutnya yang dipimpin. Kenapa? Memimpin ni menuntun memimpin, guide. Kalau pemimpin negara nak guide rakyat je, nak ke mana agaknya rakyat tu nak dibawa? Tu soalan yang paling hebat. Besok pemimpin akan disoal di akhirat. Orang yang pertama-tama kali akan disoal di akhirat ialah pemimpin. Kalau rumah, pemimpin di rumah. Kalau negeri, pemimpin negeri. Kampung, pemimpin kampung. Negara lagi hebat, pemimpin negara, pemimpin dunia. Jangan buat zalim. Jangan buat zalim. Ataupun dalam Quran ayat 258 Al-Baqarah, jauhi kezaliman kerana ia akan menghalang hidayah. Bila buat zalim, hidayah takkan sampai. Yang ketiga dipesankan kita dalam resolusi Quran semalam, banyakkan berfikir untuk menghargai kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat Allah Taala, hebat. Sekarang kita PKP, Allah hantar virus yang tak nampak. Tengah-tengah sibuk kita managekan virus ni. Di Lubnan Allah hantar letupan amat dahsyat. Tak sempat nak lari ke mana, tuan-tuan. Sekali berlaku letupan berdentum macam tu, macam-macam berlaku. 10 km lepas gelombang letupan tersebut.
Dari mana kita, tuan-tuan? Kita di Malaysia tak tahu. Kita di Semenanjung Tanah Melayu ni tak tahu apa yang Allah nak buat. Sebab tu jangan buat perangai. Kita buat juga perangai, Allah jawab dengan lidah yang fasih. Tu ya, antara. Batu Al-Baqarah semalam ni cerita 257, Allah Subhanahu Wa Taala adalah zat yang memberi petunjuk kepada keimanan. Kena ingat. Ya. Kedua, kisah Raja Namrud yang zalim pada Nabi Ibrahim. Orang zalim ni tak stop, syaitan terus pujuk. Contoh Namrud dengan Nabi Ibrahim, ya, nak lawan juga, tak nak percaya kandungan kisah yang menunjukkan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia rasa dia Tuhan, ya, berdebat dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim cerita, tanya bab matahari, tak terdaya dia. Akhirnya dihukum Nabi Ibrahim, tu main kasar terus. Dan cerita kisah Uzair yang Kaldanya, ya, kemudian menunjukkan hari kebangkitan. Tu ratanya zaman Nabi Uzair tu, ya, zaman semalam pun sama juga, di Lubnan pun sama juga. Tu antara yang diceritakan, ya, bab Al-Quran. Jangan lepas, jangan kita miss Al-Quran yang ada dalam TV. Tolong follow, tolong ikut untuk panduan kita hidup. Itu dia, ya. Siapa yang sempurna akal, maka rela dengan sederhana di dunia, tidak sibuk memperbanyakkan dunia, ya, sibuk beramal untuk akhirat, sebab akhirat itulah tempat nikmat kekal, sedang dunia akan rosak, penuh tipuan dan fitnah. InsyaAllah takat tu pun tazkirah pagi ni. Mudah-mudahan pengisian pagi ni dapat kita pandukan tak banyak sedikit untuk mengingatkan diri kita yang tak tahu macam mana keadaan seterusnya. Kita minta Allah perisaikan kita, minta, ya, pada Allah Ta'ala jaga kita, jaga Allah Ta'ala, Allah jaga kita, InsyaAllah. Yang baik daripada Allah Ta'ala, kelemahan daripada diri saya sendiri. Kita sudah yang surah Al-Fatihah. Iya kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wasabbid imanana wa ahsin a'malana wa si'arzaqana bil khairi qaribna wa an syarri amna wa hadi wajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar, qina azabannar. Tahasanna bi zannati wal jabr wa tasanna bi malakut allazi la yamut isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa maghrib, InsyaAllah.